Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulil amin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Sedang hadirin hadirat muslimin dan muslimat, sedang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita pada hari ini kerana kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala peluang untuk kita berada pada bulan yang sangat agung, bulan yang mulia ini, bulan yang penuh dengan keberkatan, bulan Ramadan. Tuan-tuan dan puan-puan mata Allah sekalian, pada hari ini saya ingin menyampaikan, ingin menyebut kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, apakah sebenarnya yang ingin kita capai dalam puasa di bulan Ramadan ini, ya. Jadi tuan-tuan, di sini saya akan menyampaikan 3 poin, 3 perkara yang akan kita jadikan bekalan untuk sepanjang kita berpuasa di bulan Ramadan, tuan-tuan, ya. Baik, jadi tuan-tuan mata Allah sekalian, seperti mana kita sedia maklum bahawasanya Allah Subhanahu wa taala ni Tuhan kita yang maha bijaksana, yang setiap apa yang Allah Subhanahu wa taala syariatkan kepada kita pasti ada hikmahnya, ya, pasti ada tujuannya. Kerana Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan sesuatu itu dengan sia-sia, termasuklah penciptaan alam, termasuklah dengan pensyariatan ataupun dengan segala ibadah yang Allah Subhanahu wa taala telah tentukan kepada kita, tuan-tuan, ya. Jadi saya berikan beberapa contoh kepada tuan-tuan bahawasanya segala ibadah itu Allah Subhanahu wa taala jadikan pasti ada tujuannya, tuan-tuan, ya. Jadi kenapa Allah Subhanahu wa taala menjadikan tujuan bagi setiap amal ibadah, tuan-tuan? Supaya kita sebagai hamba ini melaksanakan ibadah-ibadah tersebut dengan jelas apa yang kita ingin capai pada ibadah-ibadah tersebut. Itu yang pertama. Yang kedua, supaya dengan kita jelas kepada matlamat ibadah itu, supaya kita boleh muhasabah diri, apakah ibadah kita itu telah benar-benar mencapai kepada matlamat, dan sekiranya ibadah yang kita lakukan itu telah benar-benar mencapai kepada matlamat yang Allah Subhanahu wa taala inginkan, itu bermakna ibadah kita telah diterima oleh Allah. Tapi apabila sebaliknya, mungkin apa yang kita laksanakan tidak mencapai kepada matlamat, mungkin kita kena muhasabah diri kita, mungkin ada beberapa kekurangan dalam kita melakukan ibadah tersebut. Contohnya saya bagi tahu kepada tuan-tuan, ya. Contohnya ibadah solat, tuan-tuan. Apa hakikat solat sebenarnya? Apa yang Allah Subhanahu wa taala nak berikan kepada orang-orang yang solat? Apakah yang akan dicapai oleh orang yang melakukan solat? Maka Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya kata Allah, solat yang kamu buat benar-benar ikhlas kepada Allah, benar-benar khusyuk kepada Allah, pasti solat itu akan mencegah kamu daripada fahsyak dan munkar. Jadi tuan-tuan, kita melaksanakan solat, kita faham kenapa aku kena solat, supaya solat itu benar-benar menjadikan kita mukmin yang sejati, mukmin yang benar-benar dapat meninggalkan segala larangan Allah dan mampu melaksanakan segala perintah Allah. Maka kekuatan solat itu yang akan mencegah kita daripada fahsyak dan munkar. Jadi hari ini tuan-tuan, kalau ada orang solat tetapi tidak dapat mencegah ia daripada fahsyak dan munkar, dia perlu muhasabah diri dia. Mungkin keikhlasan dia ketika mana dia solat, mungkin hatinya kurang khusyuk ketika mana dia solat. Maka itulah sebabnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan setiap ibadah itu ada tujuannya. Contoh yang kedua saya nak sebut dengan tuan-tuan, ya. Yang ini contohnya seperti mana Allah Subhanahu wa taala syariatkan kita untuk bersedekah. Kenapa Allah suruh kita bersedekah, tuan-tuan? Adakah sekadar semata-mata untuk mendapatkan pahala? Bukan sekadar itu, tuan-tuan. Bahkan kata Allah dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kata Allah Subhanahu wa taala, ambillah kamu sedekah-sedekah daripada kalangan kamu, supaya sedekah itu membersihkan hati-hati kamu serta membersihkan harta-harta kamu. Maka tuan-tuan, ibadah puasa juga ada tujuannya, tuan-tuan, ya. Ibadah puasa itu tidak lain dan tidak bukan seperti mana yang kita sedia maklum, ya. Ibadah puasa itu sebenarnya adalah bertujuan untuk melahirkan orang-orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Disyariatkan puasa itu seperti mana disyariatkan kepada orang-orang yang terdahulu, supaya kamu mencapai takwa di sisi Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Itu perkara yang pertama, tuan-tuan, ya. Jadi tuan-tuan, bagaimana cara untuk kita mencapai takwa, dan apa itu takwa, tuan-tuan, ya?
Takwa adalah orang-orang yang mampu berpuasa dengan sebenar-benar puasa, dengan menundukkan nafsunya, maka dia akan menjadi orang-orang yang bertakwa. Yakni apa yang dimaksudkan dengan takwa, tuan-tuan? Takwa yakni dengan melaksanakan, orang-orang yang mampu melaksanakan segala perintah Allah, sama ada perkara-perkara yang wajib maupun perkara-perkara yang sunat, sama ada kebajikan yang kecil maupun kebajikan-kebajikan yang besar. Maka orang yang benar-benar berpuasa, tuan-tuan, dia akan mencapai kepada sifat takwa. Takwa itu adalah orang-orang yang telah lahir ataupun orang-orang yang telah selesai Ramadannya, akan lahir orang-orang yang taat kepada seluruh perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, bagaimana untuk kita mencapai takwa? Itu perkara yang kedua, tuan-tuan. Saya akan sebut 3 poin. Ini poin yang kedua, tuan-tuan. Bagaimana untuk kita mencapai takwa, tuan-tuan? Maka tuan-tuan, untuk kita mencapai puasa yang boleh melahirkan orang-orang yang bertakwa, tidak, tuan-tuan, mestilah kita menundukkan hawa nafsu kita, tuan-tuan. Sebab tu sebenarnya hakikat puasa dari segi sudut tasawuf, tuan-tuan, apa itu hakikat puasa? Hakikat puasa bukan sekadar menahan lapar dan dahaga. Hakikat puasa adalah memuasakan nafsu selain daripada Allah, tuan-tuan. Sebenarnya Allah mensyariatkan kita supaya kita menahan lapar dan dahaga bertujuan untuk memudahkan kita melawan hawa nafsu kita, tuan-tuan. Kenapa, tuan-tuan? Kerana nafsu ini dia akan lemah bila kita kurang makan dan minum, tuan-tuan. Sebab tu hakikat kita nak mencapai takwa, mestilah kita mencapai hakikat puasa. Apa itu hakikat puasa, tuan-tuan? Yakni kita menahan nafsu kita, menundukkan nafsu kita di sepanjang bulan Ramadan ini, tuan-tuan, dengan benar-benar tunduk kepada Allah. InsyaAllah Ramadan yang kita lalui dengan benar-benar kita menundukkan nafsu kita kepada Allah, kembalikan nafsu kita kepada fitrah, akan menjadikan kita orang-orang yang bertakwa, tuan-tuan. Maka poin yang ketiga, sebab itulah, tuan-tuan, Imam Ghazali rahimahullah ta'ala menyebutkan kepada kita puasa ini ada 3 darjatnya. Kenapa, tuan-tuan? Kerana orang yang berpuasa itu dari segi dia menahan nafsunya tidak sama, tuan-tuan. Maka golongan yang pertama, yakni puasa orang awam. Puasa orang awam ni, tuan-tuan, dia tidak berjaya menundukkan nafsunya sepenuhnya. Maka dia hanya mampu menahan nafsu makan dan minum sahaja. Maka sebab itulah dia ni digelar sebagai puasa orang awam, tetapi dia tidak dapat menundukkan nafsu matanya, nafsu telinganya, nafsu mulutnya dan sebagainya. Maka jadilah dia puasa orang awam yang hanya sekadar mendapat lapar dan dahaga, tapi tidak mendapat pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, tuan-tuan, perkara yang kedua, yakni puasa orang khawas, yakni puasa orang khusus. Orang ni hebat sikit, tuan-tuan. Kenapa? Dia bukan sekadar menahan nafsunya daripada makan dan minum, tetapi dia menahan nafsunya daripada 7 anggotanya daripada melakukan maksiat kepada Allah. Dia menahan matanya daripada melihat perkara-perkara yang tidak elok, dia menahan lidahnya daripada berkata perkara yang tidak baik dan sebagainya, tuan-tuan. Maka yang terakhir, kata Imam Ghazali, yakni puasa khawas, yakni orang ini hebat, tuan-tuan. Kenapa? Kerana dia bukan sekadar menundukkan nafsunya pada makan dan minum, bahkan dia menundukkan nafsunya kepada perkara yang bermaksiat kepada Allah daripada 7 anggotanya. Bahkan yang lebih hebat, di mana hatinya, supaya hatinya jangan lalai, supaya hatinya sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah darjat yang paling tinggi, tuan-tuan. Kesimpulan saya nak sebut dengan tuan-tuan pada pertemuan kita pada kali ini adalah betapa pentingnya puasa ini kita mesti menundukkan nafsu kita, tuan-tuan. Bila kita masuk di awal Ramadan ini, tuan-tuan, benar-benar kita berazam untuk menjadikan nafsu kita benar-benar kembali kepada Allah dengan memuasakan nafsu kita sungguh-sungguh untuk tunduk kepada Allah. Insya-Allah puasa yang menundukkan nafsu inilah yang akan melahirkan orang-orang yang bertakwa selepas mana dia berpuasa di bulan Ramadan, tuan-tuan. Sekadar itu pertemuan kita pada kali ini mudah-mudahan memberi manfaat kepada semua. Mudah-mudahan jelas tujuan kita berpuasa pada kali ini. Mudah-mudahan puasa kita pada kali ini lebih baik daripada puasa-puasa kita yang lepas-lepas. Mudah-mudahan kita benar-benar mencapai takwa dan pengampunan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Segala yang baik semua datang daripada Allah. Saya mohon maaf kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.